Sahabat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan ekspor pasar malam night market in Malaysia. Jom kita tengok di simpang 4 yang berada di Bukit Mertajam. Teruskan menonton. Oke, sahabat-sahabat semuanya, kita sudah sampai di pasar malam. Wah, macam-macam dijual ya. Ramai yang datang di pasar malam ini. Oh, ini. Hei, ramainya. Udah beli semua nih. Nah, ini suasana di... Wah, macam-macam dijual nih. Ini burger goreng. Tuh dia, ini burger goreng nih. Ini pasar malam mana, Bang? Pasar malam Alma. Nah, macam-macam ada ya, Bang ya. Tuh dia, burger goreng tuh dia. Ini lama kita tak nampak nih burger goreng ada di pasar malam Alma. Tuh. Yuh, ada rangka ayam goreng tuh dia, masya Allah banyaknya ya. Oh, sampai di ujung sana nih tuan-tuan. Wah, cak. Wah, banyaknya. Kita akan jalan sampai tang ujung sana tuh, ramai orang sangat tuh. Wow, memang best lah. Jadi di Malaysia ini seperti ini, orang penuh, orang ramai, semua nak beli. Tuh dia. Nah, tengok nih. Di sini juga dijual dengan laksa dan laksa Kedah nih. Tuh dia. Woi, nah tengok. Banyak sangat nih yang dijual nih ya. Memang berbalai lah datang di pasar malam Alma nih. Tengok nih. Tuh dia. Memang macam-macam pilihan ada. Wah. Kita tengok lagi ke atas sana tuh. Wah, sedapnya. Ini digoreng nih, tengah goreng. Wah, lihat tengok nih. Pasar Malam Alma nih, macam-macam dia jual nih. Nah, jadi lapak tuh lah, tengok aja nih. Tuh, tengok nih. Tuh dia. Nah, cara potong nanti kita tengok. Dia potong macam mana. Nah. Oh, kita tengok di palung tuh. Oh, dapat tarik panjang macam ini. Lepas goreng nih, tuh dia. Jadi datang segera di pasar malam Alma. Setiap hari Ahad ya. Oh, wah. Ini burger goreng juga nih. Ah, nih. Tuh dia. Burger dia memang best lah. Hei, lapak sungguh lah nih. Tengok macam ini. Banyak nih jualan-jualan nih. Datang segera di pasar malam Alma hari Ahad ya. Hei, banyak macam-macam ada. Oh, sudah. Nampak nih. Ah. Jual ayak tebu fresh. Ayak tebu fresh pula nih. Nah, tengok nih. Nak campur dengan ais sekali. Tuh dia. Ya, di bazar pasar Ramadan. Pasar malam ya. Yang berada di Alma ya. Woi, banyaknya, ramai sungguh lah. Tuh dia ada mie pula nih. Tuh dia. Dengan nasi goreng. Memang best lah. Di pasar malam Alma nih. Macam-macam mie. Ha, mie goreng pun tuh dia. Kita tengok pula tang mie ada apa nih. Ini kue apa nih? Dangai. Oh, kue dangai. Nah, tengok nih. Kue dangai nih. Memang spesial nih, ini mesti pelanggan dah tetap, pelanggan tetap nih. Nah, tengok nih. Ini dia Papua dangai macam mana? Tengok nih, dengan api kecil-kecil macam nih. Nah, alamak. Memang keliar dah. Oke, pasar malam hari Ahad di Alma. Oh, Bandar Alma. Oke. Selamat berniaga nih, macam-macam ada nih. Ah, nih itu dia martabak ceruk tokun nih. Hai, berasap sungguh lah nih. Nah, tengok tuh.
martabak ceruk tukun. Jadi kalau datang di pasar malam Alma nih, anak beli martabak ceruk tukun nih. Ha, itu dia. Woi. Sempoi. Hai, kalau tuan-tuan suka dengan kue peneram, boleh datang juga nih di pasar malam Alma nih, kue peneram nih. Tuh dia, tengah goreng pula nih. Tuh dia. Memang berbaloi lah. Di sini juga ada putu mayung. Nah, kita tengok nih putu mayung nih, tuh dia. Jadi putu mayung nih, ha, depan letak kelapa. Tengoklah nih. Ha, ini tengah abang tengah buat putu mayung nih. Nah, tengok pembuatan dia tuh. Nah, buat putu mayung ini macam nih. Nanti dapat kukuh. Ha, jadi bagi nah tengok cepat. Oh, macam nih. Macam inilah cara buat putu mayung. Nah, nih. Jadi datang di pasar malam Alma. Macam-macam pilihan nih. Ha, banyaknya. Mai jalan nih, ada apa lagi nih? Ada Yong Tau Fu. Wah, ini dia Yong Tau Fu. Tuh dia banyak pilihan lah. Noi. Memang best lah datang di pasar malam Alma nih. Ha. Yong Tau Fu. Noh, tengok. Yong Tau Fu Muhammad Izzuman. Oh. Kita tengok Yong Tau Fu nah. Dia panah-panah potong-potong. Nah. Oh, dia. Beratuk ramai sungguh ni. Nah, tengok ni. Ha. Jadi tak rugi kalau datang di pasar malam Alma ni hari Ahad ni. Ha, hari Ahad mesti hang pak kena mai, kena datang macam-macam ada. Hala ni, buah kah semua ada noh. Tuh, nah ni. Apa ni? Takoyaki ya? Takoyaki, oi, macam-macam ada. Jadi dari semua benda-benda import. Dapat satu ayam Korea. Ha. Satu ada kopi Vietnam roll. Oh. Semua barang import ni, takoyaki semua import punya Jepun punya makanan tau. Hang pa datang di pasar malam Alma, hang pa tak rugi, semua ada. Ha. Yang suka jagung, jagung bakar pun ada, jagung rebus pun ada, jagung kukus pun ada. Nih, tuh dia jagung pula lah nih. Tuh dia, hui, memang sempoi nah. Nah, jagung dah dibakar siap-siap. Hang pamai datang saja di pasar malam Alma. Ha, nih tengok nih. Tuh dia, jagung dia, jagung manis. Ha. Jagung manis tau. Nah. Oh, apa dia nih bang? Pizza. Ha? Pizza. Pizza. Tuh, tengah buat pizza nih. Tengok nih. Ha. Dia pala letak cheese. Teliuk tengok pizza nih. Ha, jadi datang di pasar malam Simpang 4. Ah, Simpang Alma ya. Simpang Alma nih. Tuh dia. Oh, terbaiklah bang. Oke. Okay. Ha, yang nak makan kue-kue tradisional nih. Ha, nih. Tuh dia. Ini kue apa nih? Kue talam. Oh, nih kue talam nih, tuh dia. Jadi berlapis macam ni lah. Wuih, memang terbaik lah. Tuh, berlapis macam ni. Kue talam nih. Ha. Jadi ha ni pau pun ada nih. Ha, macam-macam lah. Kita tengok lagi nih Yong Tau Fu nih. Ha. Tengok nih Yong Tau Fu. Tuh dia. Datang di pasar malam Alma nih ya. Assalamualaikum dan pasar malam Alma nih macam-macam ada. Tuh dia. Tuh lapak lah nih. Nah, hampa tengok nih. Jadi di sini banyak pilihan lah ya. Oh, tengah masak pula nih, panah-panah pula nih. Ha. Tuh dia. Memang sedap lah. Jadi tak rugi kalau datang di pasar malam Alma nih. Ha, hari Ahad. Tuh dia, tengok nih. Tuh, dia pada cheese pula nih. Nah. Oh. Pak tengok nih, oh, ayam tengah goreng nih. Hai, terbaiklah noh. Tengok nih, ramai sungguh. Nah, sate pun ada nih. Sate pun ada nih, hoi. Ha, tengok nih sate. Sate pun ada. Ha, nih. Memang ramailah pasar malam di
Pasak Malam Alma ni nak tengok ni. Tengok ni. Tengah bakar sate pula ni. Tu dia. Sate ni tu dia. Jangan takut. Amboi. Senyumlah pula. Yang nak beli daging pun ada. Tu dia. Yang nak beli daging. Yang nak beli ikan. Semua ada. Tu. Macam-macam dia jual ni. Tengok ni. Ayam pun ada. Memang senpuan lah. Ya. Ni daging kita ni. Ada telur. Dua-dua ada bang. Macam ni berapa ni? Ya. Kita timbang dulu lah. Tengok. Memang terbaik lah. Okey, saya beli. Wah, ini ayam sekilo berapa ni? RM10. RM10 tu. Ayam segar-segar cantik-cantik ni. Tu dia. Tengok ni ayam daripada bakat siap ni tu. Tu dia. Banyak pilihan ayam ni tu. Tengah potong ni. Jadi yang Pak beli sini, Pak Lo ni tolong potong sekali tu. Tengok ni. Ayam banyak ni. Jadi kalau datang di Pasar Malam Alma ni, tengok nak beli sayur semua ada ni. Macam-macam ada. Tengok tu sampai hujung. Tu dia. Ya, ni. Ini beli tuku apa lagi? Tuku apa? Tuku bayam. Langene petuk wong Jawa iki. RM32 sahaja. Tengok di Pasar Malam Alma ni, sempoi. Ini tengok ayo-ayoan tuku kilo sampai anu. Kasih tu lo. Wah, ramai. Ni di Pasar Malam ni semua mari. Di Pasar Malam ni ramainya. Ni apa Myanmar. DJ Dumare. Ni orang Myanmar. Ni jadi datang di sini banyak sekali. Ada lagi ni. Jualannya banyak ya sampai hujung sana tu. Sampai di penghujung ni. Jadi jualan-jualan ni sampai di penghujung sini semua tau. Ni sayur. Tengok ni. Sampai di sini ya. Ramai sungguh lah. Dia. Kita tengok ni nangka madu. Assalamualaikum nangka madu maneh ni. Jadi datang di Pasar Malam Alma ni kan. Jadi datang teruslah. Jangan malu-malu ni. Kalau nak makan nangka ni, nangka sedap sempoi. Alung. Jual nangka madu ni. Tu dia. Memang sempoi lah. Ramainya pasar malamnya ya. Oke, sahabat-sahabat semuanya. Jadi yang spesial juga di Pasar Malam hari Ahad Alma ini, ada juga penjual laksa buyung. Jadi saya akan makan di sini. Saya suka sangat laksa buyung. Jom kita makan dulu lah lapak nih. Jom datang di Pasar Malam Simpang Alma ya. Ini dia laksa buyung nih. Tengah prepare tau. Nih. Jadi yang spesial sangat nih kuah dia nih. Terbaik lah. Yuk kita duduk dulu, kita makan dulu. Terima kasih. Bagi spesial bang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Special punya. Saya sudah order. Dia dah sampai dah. Saya pun lapar dah. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang.
liap. Tak yang garisan. Tak yang. Baik, siap. Baik. Wuih, sedap babe. Ini gerak penghujung sekali ini. Hai. Oi. Oh. Mak mertua lalu belakang tak nampak, Bang. Enggak duk apa sama mana? Hah? Sama mana? Asal Surabaya. Oh, Surabaya. Siapa? Mumbai, Malaysia. Dulu orang kerja saya apa Jawa. Bantu rumah. Satu hari 4 kali makan nasi. Aku wong Jawa. Oh. Mangan laksa ning Jawa Tengah. Kuala Perlis ning Kuala Kedah. Wes kabeh mangan laksa, senenganku mangan laksa pokoke. Buah ning Indonesia ora eneng. Jadi memperkenalkan masakan laksa nih. Laksa nih kalau orang Hokkien cakap lak tuh 6, 1, 3, 6, 3. Tak tahu dia bermula tahun 63 apa macam mana, tapi nama dia memang laksa sungguh. Tuh dia. Oke, terima kasih karena sudah menonton. Jadi kalau ke orang datang di Alma nih, singgah hari Ahad ada pasak malam sempoi, ramai sungguh tau. Tuh dia. Oke Bang, terima kasih. Oi, memang sedap sungguh lah. Oke, puas hati, pecah peluh Bang. Memang sempoi lah. Oh, ayam penyet. Oh, sering ke Indonesia nih. Jadi bos dia nih ada pekerja dari Indonesia dulu nih. Ha. Orang Indonesia makan laksa 3 kali sehari. Ha. Laksa. Ha. Rasa sikit takkan terasa. Ha, nih. Ha, nih. Ha, nih dia pada makan nih kan. Hoi. Customer ramai tau. No. Tuh dia.